Thank you.
jenis air. Oke, untuk mengetahui bertemu pada malam ini kita akan ada konser daripada Masjid Kumpulan Gintin yang diadakan pada jam 9 malam. Oke, bagi yang belum lagi membeli tiket, boleh membeli tiket konser Intim di meja kumpul di pintu hadapan masuk Sekolah Agama Fauzi. Satu tiket hanya berharga RM5 sahaja. Untuk mengetahui bertemu pada esok hari yang merupakan hari kedua untuk pengetahui bersama dengan Sofisman, di mana pada esok hari kita akan ada persembahan silat daripada adik Putri Aini daripada tim silat Hari Opera. Lepas itu kita ada sesi makan dan kerjaya bersama dengan pengarah akademi UCS, Pegasus, Anti, Kiki, Inani, Dinarin, dan ini